Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang, bersama saya Fidas Matrak. Memulakan edisi malam mengenai laporan konvoi kembara Sarawak Merdeka, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zuhari, Tun Datuk Abang Openg akan mengetuai konvoi kembara Sarawak Merdeka dari bahagian Serian ke bahagian Semarahan. Menurut Residen Bahagian Semarahan Muhammad Irwan Bahari Bujang, Bahagian Semarahan akan menganjurkan majlis sambutan menerima konvoi dari Bahagian Serian yang akan dihadiri Premier Sarawak sendiri pada 15 Julai 2023 jam 2.30 petang. Kita amat berasa bertuah lah, kerana PIB Premier akan turun dan memeriahkan lagi acara konvoi tersebut pada tarikh tersebut. So kita minta semua, especially penduduk di bahagian Semarahan ataupun penduduk di sekitar Semarahan, supaya datang beramai-ramai untuk kita meraihkan upacara, apa nama, acara yang kita atur sepanjang perayaan 60 tahun Sarawak Merdeka di bahagian Semarahan. Beliau berkata demikian ketika ditemubual wartawan Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS selepas sesi temubual khas di Konti Sarawak FM di sini pada Selasa. Muhammad Irwan menambah acara Flag Off akan diadakan pada 16 Julai 2023 dan bakal dirasmikan oleh Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah. Jelasnya pelbagai aktiviti menarik akan diadakan seperti pameran digital 60 tahun Sarawak Merdeka, Semarahan Kitchen, gerai jualan usahawan, pertandingan karaoke dan banyak lagi. Untuk konvoi di bahagian Semarahan yang akan acara Flag Off akan diadakan pada 16 Julai yang akan dirasmikan oleh Menteri Bertanggungjawab YB Datuk Seri Abdul Karim Hamzah, Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan dan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan. Untuk konvoi bahagian Semarahan, saya akan mengetahui konvoi tersebut dan kita akan menjelajah ke semua daerah di bahagian Semarahan, iaitu daerah Semarahan, daerah Sajaya, Simunjan, Sebuyau dan Gedung serta juga daerah kecil Sandung Raya. Seterusnya di Bintulu, sebanyak 1,011 jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK dan 51 gagong di sini mewakili 46 kontijen menyertai pembarisan sempena Majlis Pesta Sebau. Pembarisan tersebut diketuai oleh Menteri Industri Makanan, Komuniti dan Pembangunan Wilayah Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom dengan mengelilingi Pekan Sebau dan disambut meriah orang awam yang berada di sisi jalan. Menurut Datuk Seri Dr. Stephen, beliau berasa sangat lega kerana dapat menganjurkan lagi program seperti itu sejak kali terakhir diadakan pada tahun 2018. Katanya rakyat Sebau perlu bersyukur kerana dapat berkumpul untuk pesta ini dalam keadaan selesa. Tambahnya lagi, tujuan program ini diadakan bukanlah hanya untuk mengesyorkan pakaian tradisional semata-mata, tetapi untuk berkenalan dan mengeratkan silaturahim di antara kampung-kampung, tuai rumah, JKKK dan pegawai kerajaan. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis perasmian Pesta Sebau 2023 pada Ahad. Tambahnya, beliau berharap agar semangat ini dapat diteruskan supaya dapat melihat kerjasama yang lebih erat untuk membangunkan kawasan itu. Pada majlis sama, beliau turut menyampaikan hadiah kepada pemenang untuk kategori perbarisan JKKK. Keperkongsian di Tatau, penggunaan cogan kata segulai sejalai mampu memupuk semangat perpaduan di negara ini bertepatan dengan matlamat kerajaan perpaduan dalam memperkukuhkan keharmonian pelbagai kaum. Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Datuk John Sikitayai berkata keharmonian rakyat pelbagai kaum, agama dan budaya di Sarawak yang terjalin sejak sekian lama harus dijadikan tauladan khususnya dalam kalangan masyarakat majmuk. Dan kita kena leka batang jatuh ke dekumbai segulai sejalai. Jadi hari ini tadi lepuh maya ke jatuh, dia madah ke lalu yang madah ke kena lalu ngundang laku jakuk sekolah jalan itu kenyadi lekai jakuk ke dekena bak seluruh Malaysia. Jadi nyak kena jakuk lamai daripada lekai jakuk sekolah jalan itu lekai jakuk tu ke siti ada jakuk ke dekena kerbih kampung bala kita. Jadi kita nemu menua kita Malaysia kelebih kita di Sarawak itu kelebih 30 juga 40 bekas bangsa jaku terbiar-gebiar begak lalu agama ke bermacam
Banten bermacam-macam agama. Kemisih di benua kita di Malaysia. Ngau berpikir bahkan kita di Sarawak itu. Beliau berkata demikian semasa berucap pada majlis pemimpin bersama rakyat bertempat di rumah The Gom, Naga Putih, Kakus, Tatau pada Ahad. Justru itu, katanya Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim melihat Sarawak sebagai contoh perpaduan yang hidup dalam suasana harmoni walaupun berbeza kaum, agama dan adat resam. Tambah beliau, perpaduan ini harus dikekalkan kerana ia memudahkan pelaksanaan program-program pembangunan. Dalam program berasingan, Datuk John Siki menyuruh masyarakat rumah panjang menggunakan saluran yang betul dalam menyampaikan sebarang permasalahan yang timbul. Ujarnya, setiap rumah panjang mempunyai tuai rumah sebagai penghubung dengan agensi atau wakil rakyat dan pusat khidmat untuk memberi perkhidmatan kepada rakyat. Selain itu, katanya setiap rumah panjang mempunyai biro pembangunan dan ekonomi untuk membuat perancangan berkaitan dengan kemajuan sesebuah rumah panjang tersebut. Tegas beliau, maju mundur sesebuah rumah panjang banyak bergantung kepada bagaimana seseorang tuai rumah itu mentadbir rumahnya. Beliau berkata demikian semasa berucap di Majlis Perasmian Bekalan Elektrik Luar Bandar BELB di rumah Dixon Pedas di sini pada Isnin. Dalam pada itu, beliau menitik beratkan soal pendidikan anak-anak untuk mereka melanjutkan pelajaran sehingga ke peringkat universiti. Katanya dengan memiliki kelayakan akademik sehingga peringkat ijazah akan membolehkan mereka mendapat gaji yang lebih baik sekaligus menyumbang kepada pendapatan isi rumah. Dalam majlis sama, Datuk John Siki telah mengumumkan geran projek kecil luar bandar MRP kepada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Rumah Dixon Pedas sebanyak RM35,000. Paparan selanjutnya di Serian, Amalan Pertanian Baik GAP diperkenalkan sebagai panduan dalam melaksanakan pertanian lestari mengambil kira kepentingan ekonomi, alam sekitar dan sosial dalam menghasilkan makanan yang berkualiti dan selamat dimakan. Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Malaysia merangkap Ahli Parlimen Kota Semarahan, Datuk Rubiah Wang berkata, program GAP merupakan satu sistem pengurusan yang mengamalkan amalan pertanian mengikut standard dan peraturan bagi mendapatkan hasil yang tinggi di samping mengurangkan risiko dan impak negatif terhadap alam sekitar. Menurutnya, pada tahun 2010 hingga 2022, seramai 735 orang peserta terlibat dalam program tanam semula getah di Semarahan dengan keluasan 853 hektar tanah. Katanya lagi, Kampung Raih pula melibatkan seramai 133 orang peserta dan sebanyak RM1.7 juta diperuntukkan untuk program tanaman semula getah dengan keluasan 118 hektar tanah. Beliau berkata demikian ketika menyempurnakan program Pekebun Kecil Makmur Mesra Rakyat 2023 dan Convention GAP pihak berkuasa kemajuan Pekebun Kecil Perusahaan Getah RISDA peringkat negeri Sarawak di Kampung Raih Siburan pada Isnin. Datuk Rubiah menambah selain memastikan peningkatan produktiviti kebun getah dan GAP ini dipraktikkan, RISDA turut menyediakan platform kepada pekebun kecil dan ahli isi rumah untuk menjana pendapatan melalui aktiviti peningkatan ekonomi, agro makanan dan lain-lain. Di Limbang, Timbalan Menteri Industri Makanan Komuniti dan Pembangunan Wilayah Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail memberitahu pertandingan Lumba Perahu mampu merancakkan ekonomi dan industri pelancongan tempatan dengan kehadiran ramai pengunjung dari luar. Katanya penganjuran aktiviti seperti itu juga menjadi platform mengeratkan hubungan silaturahim dalam kalangan masyarakat setempat. Menurut beliau, pesta sebegini memang baik sebagai wadah kepada masyarakat berkumpul dan mengeratkan silaturahim selain memberi ruang kepada usahawan dan peniaga-peniaga kecil menjana pendapatan. Ia juga dapat menarik warga tempatan pengunjung dari Sabah dan negara jiran datang ke sini, katanya pada Majlis Perasmian Pertandingan Lumba Perahu Bot Laju di Limbang pada Ahad. Datuk Dr. Rahman yang juga Adun Bukit Kota memberitahu perlumbaan kali ini mendapat sambutan begitu menggalakkan terutama dalam kategori bot laju menyaksikan penyertaan lebih 30 peserta dari Lawas, Limbang termasuk dari Brunei Darussalam. Justru beliau turut menggesar kampung-kampung yang lain agar mengambil inisiatif yang sama untuk menarik orang ramai datang ke kampung mereka sekaligus menghidupkan ekonomi setempat. Sekian isi malam, sama saya Fido Matrang. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial Lukas termasuk portal lukas.sarawak.gov.my dan Lukas channel di YouTube. Sebelum mengakhiri buletin edisi malam ini, saksikan video pendek mengenai VC Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak. Hashtag Menyebar Fakta, Salam Lukas. VC Premier 2030 Bandaraya Pintar Sarawak.
Sarawak sedang membangunkan pelan induk bandar pintar bagi kawasan-kawasan bandar yang akan mengutamakan kemampanan alam sekitar di dalam proses urbanisasi. Pelan induk bandar pintar Kuching dibangunkan dengan mobiliti karbon rendah dan infrastruktur bandar pintar sebagai keutamaan yang penting di dalam pembangunan ibu negeri Sarawak pada masa hadapan. Dimulakan pada 2019 oleh Majlis Perbandaran Miri dan Sarawak Information System Sdn Bhd, Sains. Antara komponen-komponennya termasuklah papan tanda digital, bandar selamat dan taman selamat, perparitan pintar, bas pintar, trak pintar, aplikasi bandar pintar, Miri Cares, pelancongan Miri, Electronic Local Authority 2, ELA 2 dan pusat kawalan. Bangunan-bangunan hijau yang mematuhi Indeks Bangunan Hijau, GBI, antara yang menyelah termasuk Universiti Teknologi Sarawak, UTS di Sibu dan bangunan Dewan Bandaraya Miri. Pusat Operasi Bersepadu Sarawak, SIOC, merupakan komponen penting di dalam perancangan bandar pintar Sarawak dan saling boleh kendali serta ia adalah sebahagian dari inisiatif Kerajaan Sarawak dari visi yang amat berhormat Datuk Tinggi Dr. Abang Haji Abdul Rahman Zohari bintun Datuk Abang Haji Openg, Premier Sarawak. Penggunaan meter elektrik pintar yang dimulakan oleh Sarawak Energy untuk mempertingkat pengalaman pengguna dan membekalkan perkhidmatan bacaan bil yang tepat berdasarkan penggunaan masa sebenar. Pusat kawalan bersepadu adalah yang terkini di pusat lokasi untuk memberi arahan, koordinasi dan membuat keputusan di dalam menyokong respon insiden. Sarawak bakal menjadi contoh kepada negeri-negeri lain di Malaysia dengan perancangan bandar pintar. Visi Premier Sarawak Maju 2030.